Okay, Assalamualaikum and good morning. Semua dah ada ke? Sekejap saya punya earphone ni dia tak detect tak. Okay. Testing 1 2 3. Dengar tak? Good morning. Semua yang dengar ke? Boleh Adik. Sekejap. Ada. Okay, boleh dengar. Alright. So hari ini saya buat live je menggabungkan semua kelas. So for kelas 11 12 dengan 37 lah kan yang ada. Ke ada juga H10? H10 ada ke? H10 tengah kelas ke? Okay, pagi ni sangat sejuk sebenarnya. Okay, sedap untuk kita tidur. Tapi tak apalah, kita gagalkan juga untuk 1 jam kelas ini. Alright, so macam biasa, so yang hadir boleh terus chat dekat ruangan chat tu lah kan, saying that you are here. Okay, so today sebenarnya kita nak continue on discussing tutorial. Okay, start from question 15 until 27, tapi I'm not going to discuss every questions lah. Saya akan pilih soalan-soalan yang macam agak susah sikit nak buat. Okay, so let's start. Okay, saya mula ya? Mana Oh, here. Okay, so the summary, kejap mana? Dah lama tak live rasa macam kekok pula. Okay, so the summary ni saya dah share pun dengan kamu. Summary dalam kelas, okay. So it's the same thing lah, okay. So boleh tengok nanti kalau siapa-siapa yang hari tu tak sempat tulis, siapa tu pun tak sempat nak melukis ke, boleh tengoklah this summary for chapter 8. Now, kita proceed to questions number 17. Okay, so this one adalah question tutorial, question 17. Okay. So kalau siapa-siapa yang dah buat boleh terus semak, okay, and saya akan go through jugalah the way of answering this question. So the first one, the probability that a student passes mathematics is 0.4. Okay, so ini dia bagi tahu pass mathematics 0.4. And then if the student, okay, ada perkataan if kat sini. Sekejap, kita mana merah. Okay, so ada perkataan if kat sini. So this one sebenarnya merujuk kepada conditional event. Okay, so kita tengoklah apa ayat dia. If the student pass mathematics, the probability that the student will pass physics is 0.7. So if pass mathematics, pass physics is 0.7. Okay, what are the next thing? If, ada if lagi. If fails mathematics, so the probability that the student will pass physics is 0.63. Okay, so kat sini sebenarnya kita boleh terus catch kita punya tree diagram, okay, berdasarkan info ini sebab if we look at this question, everything start daripada pass ataupun fail mathematics lah. So here it is. Sekejap kita buat tree diagram. First event will be pass mathematics and M prime merujuk kepada fail mathematics lah. Okay, kejap. M is passes mathematics and F, saya guna F lah untuk passes physics. Okay, so the probability that
pass mathematics is 0.4. So kita letakkan terus value dia 0.4 here and fail will be 0.6. Okay. Next, dia kata second branch merujuk kepada if the student pass mathematics. So sini adalah fizik and fail fizik lah. The second branch kat sini. Okay. So if the student pass mathematics, probability that it will pass physics will be 0.7. So that means atas ni 0.7. So F prime will be complementary kepada 0.7. So kita buatlah 0.7 plus berapa? 0.3 lah kan? Kita akan dapat fail. And then if the student fail mathematics, so fail mathematics, the probability that it will pass physics, so fail mathematics, pass physics, probability dia adalah 0.63. So what will be the terbalik. 0.63 should be up here sebab dia kata pass physics. Okay, so that means probability untuk dia fail physics apa dia? If it fails mathematics. Anyone know? Boleh mention kat ruangan komen. Sambil dengan calculator. Okay, sementara tu saya tulis yang untuk A. Ada tak? So what will be the probability untuk dia fail physics bila dia if it fail mathematics? 0.37. Okay, Ravi kata 0.37. Yes, betul-betul. Kita akan dapat 0.37 sebab kita gunakan 1 minus 0.63 lah. Kita akan dapat 0.37. Okay, so this will be our tree diagram that represents the data. Now, calculate the probability that student pass physics. Okay, student pass physics will be P of F. So, P of F mana datang dia? Dia datang daripada here lah, MF plus dengan M prime F. So, dia akan jadi P of M intersect F plus P of M prime intersect F. Okay, so kita ada dua condition lah. Satu, kalau dia dia pass mathematics tapi dia lulus physics kan. Ataupun dia fail mathematics and dia lulus physics lah. So ini merujuk kepada pass physics. So berapalah value dia? 0.4 multiply by 0.7 plus with 0.6 multiply by 0.63. So what value do we get? Okay. Berapa yang ni? 0.4, 0.7 plus 0.6 multiplied by 0.63. Okay, so suppose we get 0.658 as our answer. So semua orang akan dapat jawapan yang sama lah kot. Sekejap final answer kita mana? Final answer. Yes, okay. So dapat betul 0.658. So this one adalah untuk soalan A. A1 A1. And then A2, calculate the probability student pass mathematics if. So ada perkataan if kat sini. Okay. So ada perkataan if merujuk kepada conditional event. So ini adalah conditional event lah. Okay, so bila conditional event, yang mana depan, yang mana belakang, ayat selepas if akan berada di bahagian belakang. Sebabnya student pass physics happen first. Okay, ini yang berlaku dahululah. So it will be P of M palang ataupun given that passes physics. Okay, so apa formula dia? P of M intersect F divided by P of F. Okay, so here M intersect F. M intersect F yang kita kira ini. Berapa lah ya? 0.4 multiply by 0.7 divided by P of F. P of F datangnya daripada mana? Daripada jawapan dekat A. 0.658. Okay, and then we can calculate berapa ni?
divided by answer. So I get 20/47 ataupun in decimal places kita akan dapat 0.426. Okay, boleh bagi 3 decimal places lah, 3 decimal places. 0.426. Bukan 425 426 sebab 4255 kan kita dapat. So this will be the answer for question A2. Now kita move kepada the third questions. Determine whether the events of a student passing mathematics and physics are independent. Okay, so the true kita check whether these two events, pass mathematics dan juga pass physics adalah independent. So what should we check bila dia cakap pasal independent? Okay, so you can look at your summary, okay, ataupun ada kat depannya juga. So kalau kita nak tengok independent kita kena check apa? Intersection sama dengan the product of PA and PB. Okay, so ini yang kita kena show lah. So suppose kat sini intersection kita dah ada ke M intersect F lah kan? Here. Sekejap kita kira dulu. So P of M intersect F adalah 0.4 multiply by 0.7. Kan? 0.4 multiply by 0.7. So kat sini berapa Tadi tak kira pula. 0.28. Okay. So now we need to find the value of P of M multiplied by P of F. Okay. Probability of M datang daripada mana? Daripada soalan kita ni, 0.4. Okay, so this will be 0.4. P of F datang daripada mana? The answer from A. So here lah 0.658. So 0.658. Berapa ni? 0.658 times by 0.4. So the answer that I get is 0.2632. So did everyone get the same value? Okay. Sebenarnya saya nak tulis something kat sini. Sekejap Untuk show independent, P of A intercept B must be equals to P of A times by P of B. So ini adalah kita punya idea untuk menjawab soalan ini. Okay. So here based on our calculation, intersection ini tidak sama dengan the product of M dengan F. Okay. So we need to write the conclusion lah. Since P of M intersect F is not equals to P of M times by P of F, so therefore it is not independent. Okay, so this will be our conclusion lah, not independent. Maksudnya dia depends lah kan, matematik dan fizik itu bergantung. Kalau nak lulus fizik, dia akan lulus matematik dulu lah. Ataupun mungkin ada certain orang yang tidak. Okay, good morning untuk yang baru masuk. Baru cuci mata ke? Okay. Now, kita dah tengok the first question. Okay, question 17. So far okay Boleh faham kan untuk keluarkan info-info ini? Now kita pergi kepada question 18. Okay. So for question 18, ayat dia panjang-panjang tau. A total of 400 new students at a college. Okay, ini dia punya, apa kita panggil tu? Total lah. N of S kita. Were interviewed to find out if they either receive scholarship or loan or no financial aid. Okay, so kat sini ada 3 cerita lah. Ada scholarship ataupun terima loan ataupun tak ada terima apa-apa. So there are 150 male students and of which 50 receive loan, 70 do not receive financial aid and so on. Okay, so kalau kita tengok kepada situasi soalan ini, so kita boleh
teruskan menggunakan table. Sebab apa kita gunakan table? Sebab dia bagi tahu bilangan event tersebut. Okay, so I'm going to do the contingency table. Kita label S sebagai scholarship, L sebagai loan, no financial aid ni saya buat N lah, none. Okay, so S, L, N. Lepas tu kita punya jantina apa? Male dengan female sahajalah. Okay. So ini male, ini female. Student. Okay. So here dia tadi dia kata total student yang kita ada adalah 400. So boleh terus letak total kat hujung ni siap-siap. Okay. And then okay. Let's read the question again. There are 150 male students. 150 male students merujuk kepada total male students lah. So 150 saya letak kat situ. 50 receive loan and 70 do not receive any financial aid. So what does it mean? 50 yang receive loan dan 70 yang receive no financial aid ni adalah pelajar lelaki. So dia adalah 50 receive loan, male intersect L, dan do not receive financial aid adalah 70, so none. Okay, and then 100 female receive scholarship. Here, 100 female receive scholarship. So female scholarship, so dekat sinilah value dia adalah 100. And there are 140 students who do not receive any financial aid. So no financial aid adalah N kan? So ada 140 orang student in total. So no financial aid, total dia adalah 140. So dekat sini. Okay, so this will be our table daripada info yang diberi. Now kita fill in yang kosong-kosong tu lah. So tahu kan sini total dia, so boleh carilah value kat sini berapa. Berapa ya M intersect S? Suppose kita dapat 30 kat sini. M intersect S will be 30 and then total kepada S, scholarship will be 130 and then 400 minus 130 minus 140. Saya dapat value kat tengah-tengah ni 130 juga. And then 50 sini will be 120 lah. 120 pula. Berapa tu? 5 lepas. Berapa tu? Oh, 80, betul lah. Okay, here is 80 and then 400 minus 150 will be 250 here and here will be 70. So kamu boleh check betul tak total ini sama dengan 150, total ini sama dengan 250 ataupun total ini kena samalah. Okay, so because this will be the summation kat sini kan. Okay, now kita dah complete our table. So we can start solving our question. If a new student is selected at random, calculate the probability that the student is female or, ada or maksudnya union. So female union scholarship recipient. So A female saya guna F kan. So P of F or union scholarship S. F union S. Okay, so macam mana kita nak kira F union S? Saya kira yang inilah. Female, totalkan yang saya highlight ni. 180 dengan 70 tambahkan dengan 30. Okay, ataupun nak lagi senang. Kenapa tiba-tiba hilang? Kejap Apakah? Gigi boya. Kenapa Hazel saya hilang? Where is it? Sabar.
Tiba-tiba hilang pula saya punya ni. Kejap ya. Saya on balik semula. Sementara tu bolehlah korang cuba selesaikan. Aish. Okay, kejap kita share. Muncul kembali. Okay. Alright. Nampak tak? Boleh nampak tak? Boleh kan? Dah nampak balik kan? Dah muncul kembali. Okay, apa tadi saya stop? F jenis S kita akan totalkan yang saya highlightkan kuning ni lah. Ataupun nak senang kita terus ambil value of female ini 250 plus dengan 30 kan, sebab kita dah kira ini total dia adalah 250 plus dengan 30 lah, overkan dengan NS kita adalah berapa tadi? 400. Okay, and then you will get the final answer. Berapa ni? 250 plus 30. 280 divided by 400. So I will get 0.7. Okay, ataupun 7/10. So this one is question number A. Now look at question B. Loan recipient if it is known that the student is female. Ada perkataan if. So if automatic adalah conditional probability. So kat mana ayat selepas if it is known that, okay, ada dua kat sini Hindia, if dan juga known that. So ayat selepas ini merujuk kepada yang berlaku dahululah. So female kat belakang. So P of female kat belakang, kat depan dia adalah yang kita nak cari adalah loan recipient. So L given F. Okay, L given F, formula adalah P of L intersect F divided by P of F. Okay, L intersect F. L intersect F yang mana? Loan female, so this one lah 80. Here kan 80. So it will be, sebab dia kat sini merujuk kepada probability So probability maksudnya atas ni kena write in terms of probability lah. So 80 over 400 will be divided by P of female. Female tadi total adalah 250. So 250 divided by 400. And what will be the answer? 80 over 250 adalah 8 over 25. Or you can also write in decimals. Decimal dah akan dapat 0.32. That will be the same answer lah. Okay. So ini adalah soalan B. Now C. A male. Saya rasa macam tak cukup besar. Okay, here. So next is a male who is a scholarship recipient or female who receive loan. So kat sini apa kita akan buat? Male who is a scholarship recipient. So dia merujuk kepada P of M intersect S. And then ada sentence or. Or selain union dia juga membawa maksud plus. Okay. Female P of F intersect loan. Okay. And now let's find M intersect S. M intersect S adalah ini. 30 tambahkan dengan F intersect L. Here. So 30 pluskan dengan 80. Okay. So it will be 30 plus 80 divided by 400. Berapalah? 11 over 40. Is it 11 over 40? Yes, okay. Alright. And suara apa yang mau ni baby tu? Okay. Apa tadi? Now D. Okay. Usui. Siapa yang baby pagi ni? Apa tadi? D. D female or non-scholarship recipient. Saya sempat baca. Okay. Apa? Female P of F or maksudnya union non-scholarship. Okay, look. Non-scholarship, scholarship prime lah. So S prime. Okay.
So this one, it's either kamu nak gunakan formula P of F plus P of S bar minus P of F intersect S bar, ataupun we can just refer to our table here. So yang mana satu value dia, okay, saya highlightkan guna warna hijau. Female adalah 250. Okay, and then union dengan non-scholarship. So ini adalah scholarship. So non-scholarship akan jadi inilah 50 dan 70. So here. So kita akan tambahkan yang warna hijau itu. So it will be berapa ya? 250 plus 50 plus 70 over dengan 400. So 370 per 400. So I have 37 over 40. Okay. Or you can also give your answer in decimal juga, 0.925. Okay. Yang tadi 11 over 50 nanti boleh carilah berapa ya. 0.275. Okay. Alright. So this will be the way of answering question 18. Okay. Baru 2 soalan kan, dah setengah jam dah. So hopefully using table, tadi kita gunakan tree diagram kan, and now kita guna table. Okay, so let's move to the next question. Soalan apa pula ya? Is it 20 or 21? Okay, saya menggunakan question 20. Okay, so question 20 ni sebenarnya dia melibatkan permutation and combination. Tak ada permutation, dia melibatkan combination sahajalah. Okay, so in a class, 15 students, 7 are males and 5 students wear spectacles. Okay. So for here, sebab dia bagi kita bilangan-bilangan orang ini dan ada total kan. So I can put it into table lah. Male, females, and then spec and non-specs. Okay. Now, dia kata total student adalah 15. And then 7 are males. So males kita mana sini? 7. And then what happened? 5 students wear spectacles. Okay, 5 students wear spectacles adalah general. Okay, so dalam 15 orang student di mana ada 7 orang lelaki, ada 5 orang yang pakai spectacles. So spectacles adalah 5. 3 male student who wear spectacles. Ada 3 orang lah yang pakai spec. Male pakai spec ada 3. Okay, and then 4 students are chosen at random. Okay, so this will be our NS. Okay, now kita key in yang selebihnya. So here will be 4, sini 10, sini 2, sini 6, sini 8. Okay, so table kita dah complete. Okay, NS tadi adalah total 15, kita nak choose 4. Okay, ni berapa ya? 15C4 will be 1365. Okay, so now A, all females are chosen. Okay, let's say kalau kamu tak tahu nak tulis macam mana title kat depan tu, so we can also, for example untuk A ni lah, saya let A, B, all females are chosen. So nanti kita punya title kat sini kita boleh tulis P of A lah. P of A akan sama dengan okay, nak pilih female, mana total female kita ada 8 orang. Kita nak choose 4 sahaja. So it will be 8C4 divided by kita punya sample space adalah 1365. Okay, so here dapat jawapan apa ya? 1365, you will get 2 over 39. Okay, so ini yang pertama. Now, yang kedua, B. Equal number. So, B will be equal number of males and
females wearing, takut tak muat, wearing specs. Okay. So, kita boleh tulis kat sini P of B. Okay, so macam mana kita nak kira equal number of male dan female? Maksudnya 2 orang lelaki dan 2 orang perempuan lah yang pakai spec. So, kita refer kepada yang pakai spec, this row. Okay, so ada 3 yang pakai spec, kita akan choose 2 sahaja. So, 3C2 multiply by 2C2 divided by NS kita adalah 1365. So, the total will be 3C2 times 2C2. So I get 1 over 455. Okay, so this one adalah B. Okay, now C. All males are chosen if it is known that they all do not wearing specs. So kita ada if kat belakang, if it is known. So dia nak cari P of male given do not wearing spec. So P of male intersect not wearing spec divided by P of not wearing spec. Okay, so probability of male do not intersect dengan not wearing spec. Kita nak choose 4 sahaja. Okay, so M intersect S prime. M intersect S prime adalah 4. Okay, so kat sini dia akan jadi 4C4 over 1365 sebab kita nak probability kan kat atas tu will be divided by probability of S prime. S prime merujuk pada not wearing spec ada 10 orang. So it will be 10C4 over 1365. Okay, boleh nampak ke tu? And then bolehlah kira guna kalkulator berapa value dia. 4C4 over 10C4. So I get 1 over 210. Okay, so this will be our answer untuk C. Okay, now next move kepada D. Semua orang boleh follow ke? Kalau ada soalan terus tanya dekat chat Takut saya laju sangat pula. Okay, D. Most students do not wearing specs are chosen if, ada lagi, if it's known that there are female. Okay, so kat sini let's say lah saya tak tahu nak tulis apa. Yes. Let's say kita tak tahu nak tulis apa dekat situ. So I can write it as P of more wear spec given female. Okay, kalau buat macam ni pun okay je, tak ada masalah. Sorry. More student do not wearing spec. Okay, do not wearing spec. So more student, more X prime lah. Senang macam je. More S prime given female. More S prime given female. So kat sini it will be equals to P of more S bar intersect F divided by P of F. Okay, more S prime intersect F. So kita fokus kepada S prime. Okay, yang intersect dengan F. Ada 6 kat sini Now kita kat sini ada 6. So daripada 6, kalau more it will be, okay, so kat sini dia punya case macam ni. More maksudnya kita nak 4 orang kan. So we will like to choose 4. So kalau more S prime intersect F, so dia akan jadi case dia 3 S prime intersect F, 1 yang S intersect F. Okay, nampak tak? Sekejap So ini S prime intersect F, S intersect F. So dia nak more, so 3, 1 ataupun 4, 0. Okay, so kat sini dia akan jadi S prime intersect F ada 6. So 6C3 times
2C1 plus 6C4 times by 2C0. Okay, tapi saya tak buat benda tu lah. Oh, ini kena tulis pula dia divided by 1365 over kita punya P of F. F kita ada berapa? 8. So it will be 8C4 over 1365. Okay. And then you can simplify your answer lah. Berapa ni? Kita kira jap. 6C3 times 2C1 plus 6C4 divided by 8C4. So saya dapat 11 over 14. Okay, this one adalah untuk question D. Okay, boleh faham Agak rasanya semua orang boleh faham kot ini. And last kali E. Okay, all females or students who do not wear specs are chosen. So P of female or adalah union do not wearing spec S bar. Okay, so ini kita akan gunakan formula apa nama tu, union lah. Dia akan sama dengan P of F plus P of S bar minus P of F intersect S bar. So untuk kes ini kita tak boleh nak guna macam kita jawab table yang lain sebabnya kita melibatkan combination. Okay, sorry kejap bawa ke tengah sikit. Alright. So P of F kita yang mana? Here, female. 8C4 plus S prime ada 10, so it will be 10C4 minus F intersect S prime. F intersect S prime ada 6. So 6C4 divided by total kita adalah 1365. And your final answer should be berapa ya? Okay, I get 53 over 273. Okay. So ini adalah cara untuk jawab soalan 20 yang melibatkan combination. Okay. So far so good. Okay. Kamu semua orang free ke kejap lagi? Saya takut saya terlajak pula. Tak habis pukul 11 pula. Semua orang ada H10 ada kelas tak lepas ni? H11, H12, H37. Kalau free boleh cakap free. Saya takut saya terlajak je lah 30. Takut terhabis lebih. Okay, question 20 settled. Okay, move kepada the next question. Okay, soalan ini saya dah tolong lukiskan tree diagram. Okay, untuk yang siapa yang dah tengok note yang kosong tu saya dah lukiskan tree diagram lah. So kalau nak tengok ni, boleh zoom lah tree diagram dia macam mana. Okay, so kita fahamkan dulu daripada ayat soalan. In a chess tournament between A and B, the probability A wins is 0.2, B wins is 0.5, and the probability of a draw is 0.3. So, dia macam ni dia kata A win 0.2, B win 0.5, draw adalah 0.3. So, kalau kita buat tree diagram boleh ada salah satu lah kita boleh buat, sama ada kita nak merujuk tree diagram tu merujuk kepada team A ataupun team B. So, kalau team A, kalau A win adalah 0.2, so bila B win, ini membawa maksud A lose. A lose. Okay. So kalau A lose adalah 0.5 lah. Okay. Ataupun kalau kamu nak buat tree diagram untuk team B,
So B wins is 0.5. So bila A wins, dia merujuk kepada B lose. Okay, so dia opposite lah. And then draw untuk kedua-dua team lah. Okay, now dia beritahu A and B meet in 3 games. So sebab tu tree diagram ni akan jadi sangat besar dan sangat leceh. Okay, sebab ini adalah first game. Oh, lupa pula tulis kat situ. Apa ya? Okay, this will be the first game. Tebal sangat pula. Ini adalah second game, ini adalah third game. Okay, saya dah asingkan ikut kita punya warna lah. Okay, now let's look at the question. Nanti boleh fahamkan daripada kita punya tree diagram ni kan. Setiap game dia punya probability will be the same lah. Still 0.2, 0.5 and 0.3 kalau dia menang, kalah dan seri. Okay, so first question is 2 games are draw. So A. So kalau P of 2 games draw, apa yang dia merujuk? Dia merujuk kepada, kita tengok kat sini ya, saya gunakan warna biru. 2 game draw kita ada, yang cari kat mana ada 2 double D lah, ada double D. So it's win draw draw or lose draw draw ataupun draw win draw, draw lose draw, draw win and draw lose. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so untuk yang 2 games are draw ini kita ada 6 event. So apakah probability dia? So kalau kita refer kepada sini kan, win draw adalah win draw 0.2, 0.3, 0.3. Okay, and then lose draw adalah 0.5, 0.3, 0.3. And if we look here, draw win draw dia adalah value yang sama juga tapi position dia sedikit berbeza lah, 03, 02, 03. So what I can conclude, saya tengok WDD, DDW dan DDW. So dia adalah value yang lebih kurang sama sahaja, where kalau kita win dahulu dia akan jadi 0.2 multiply by draw 0.3 squared. So tadi saya kira ada berapa? 1, 2, 3. So times by 3 lah. Okay, and then plus ada lagi 3, lose draw lose draw dan draw lose. So 3 of kalau lose adalah 0.5 multiply by draw adalah 0.3 times by 0.3. So ini saya simplifykan pengiraan dia lah. Berapa dah ni? 0.2 times 0.3 squared plus 3, 0.5 times 0.3 squared. Okay, so I get 0.189. Okay, so ini adalah untuk soalan A. Okay, now we move to question B. Oops. A and B wins alternately. So A and B wins alternately merujuk kepada so this one is actually equals to P of win, lose, win ataupun P of lose, win, lose. Okay, sebab dia win alternate ni lah, kalah, menang, kalah ataupun menang, kalah, menang. Okay, and then here kat mana kita nak refer dia? A and B wins alternately. Win, lose, win. Win, lose, win adalah sini. And lose, win, lose. Lose, win, lose. Mana LWL? Okay, here. So mana probability dia? 1, 2, 3. And here adalah 0.2, 0.5, 0.2. Okay, so we can add them both together. 0.2 squared times by 0.5 plus
Kalau loose adalah 0.5 squared times by 0.2. Okay. So you should get 7/100 ataupun 0.07. Okay, so ini adalah B. And then C, either A or B wins all the game. A or B wins all the game. Okay, so P of A or B win all games. So ini merujuk kepada P of win plus kalau B yang win maksudnya A lose lah. Lose. Okay, so kat mana win dan lose. Win here and lose here. Okay, so dia adalah 0.2 cube plus dengan 0.5 cube. So now I get 0.133. Okay, so this one is question C. And last kali D, B win at least 2 games. So B wins at least 2 games. Okay, so macam mana pula kalau B wins at least 2 game? So dia mesti dah 2 dan ke atas lah. So kalau B wins 2 game, so maksudnya kita merujuk kepada L kat sini. Okay, so L kat mana? Okay, tadi saya duk highlight mesti kamu tak nampak kan? Mana dia? Kita gunakan warna pink pula. So L wins at least 2 game. So it will be here lah. Win, lose. Okay, merujuk pada ni B wins So kita tengok double L kat mana? Double L and triple L lah. So double L lagi adalah sini. Double L lagi sini. Ni triple L, lose draw. Lose draw lose. Draw lose. And that's it. Betul tak? Ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Yang saya listkan kat sini dia adalah P of win lose plus P of lose win lose plus P of lose win plus P of apa lagi? Lose plus P of lose draw plus P of lose draw lose plus P of lose draw lose. Okay. So kalau tengok ni value ini dan ini akan jadi value yang sama lah. So 3 times by win tadi berapa? 0.2. 0.2 multiplied by 0.5 squared plus probability of lose merujuk kepada 0.5 cube lah. Plus lose draw adalah 0.5 squared times by draw. Draw adalah 0.3. So kat sini tak nampak pula. Sekejap. Okay, so berapa kali ini? So the value that I get is sekejap. Oh, alamak, saya tertinggal something. Ni patut tulis 3. Okay, I get 0.5 ataupun half. Okay,
So that will be your final answer untuk soalan ini. Okay, now question 21 settled. Next one is question 23. Ada lagi apa soalannya? Kejap. Okay, kita ada lagi 3 soalan. Tapi soalan ni agak panjang sebenarnya. Kamu ada kelas lagi tak lepas ni? Kalau saya terlebih sikit tak apa ke? Cuba wakil kelas tolong respon. Do you have another lesson after this? Kalau siapa free, mungkin saya boleh teruskan. Okay, kalau siapa free, saya teruskan sampai habis kejap. Okay, saya habiskan lagi 3 soalan lah. Ataupun kalau siapa yang ada kelas, tak apalah, boleh live dulu ni. Nanti boleh tengok balik lah mana yang kamu tertinggal. Okay ke? Boleh ke macam tu? H7 tak ada kelas. Okay. Yang lain ada tak? Okay, sementara kamu respon tu, kita tengok soalan inilah. Tutorial question 23. Okay. This one, it is found that H10 pun free, okay. Okay, boleh lah kot. H11 ada kelas English kan. H37 pun free saya rasa. Okay, H11 je lah lepas ni. Okay, apa tadi? Tutorial 23. It is found that 30% of the population are overweight. Among the overweight, the probability of those who do not have any chronic illness is 0.4. And that among those who not overweight, the probability that they do not have any chronic illness is 0.65. Okay. So dia cakap pasal overweight dan dia beritahu siapa yang ada overweight, apa sakit kronik dia lah. And it mentioned here, dia suruh kita lukis 3 diagram to represent our data. Okay, so kat sini sebab dia punya semua situasi ini depends kepada overweight. Okay, so kita akan mulakan dengan overweight dahululah. Overweight and not overweight. So tadi overweight dia kata 30%. 30% bermaksud 0.3. So not overweight will be 0.7. Alright, ini adalah first branch. And then second branch merujuk kepada other chronic illness. So C and C prime. Okay, so kat sini dia beritahu apa tadi? Here. Among the overweight, probability that do not have any chronic illness. Do not have any chronic illness merujuk kepada C prime. So ini adalah 0.4. So sini 0.4, that means have chronic illness will be 0.6. Oh, sebelum tu terlupa pula nak label dia ya. So 0 untuk overweight. Okay, and then C untuk has chronic illness. Okay, so C bar merujuk kepada do not have chronic illness lah. And then kat sini beritahu apa lagi? Among those who are not overweight, so O prime, probability that they do not have any chronic illness 0.65. So dia merujuk kepada C bar, C prime. So 0.65 and then C will be 0.35. Okay, so this will be our tree diagram. Dapat dah 1 markah. So A. Hence, if a person is randomly chosen, okay, find the probability that does not have, tak nampak benda biru ni. So does not have any chronic illness. So this one dia merujuk kepada P of C prime, does not have chronic illness. So P of C prime akan sama dengan apa? P of O intersect C prime plus P of O prime intersect C prime. So mana nak dapatkan value dia? Dia yang mana? Yang ini. Here, 0.3, 0.4 dan juga 0.7, 0.65. So 0.3 times by 0.4 plus
0.7 times by 0.65. Okay, ni berapa? Okay, so we will get 23 over 40 ataupun in decimal adalah 0.575. Okay, so this will be the answer for A. Next, A1 ni. Okay, A2. Is overweight knowing that. Knowing that merujuk kepada given that. He does not have any chronic illness. So P of overweight given that no chronic illness. So C prime. Okay, so P of O intersect C prime over P of C prime. So kat sini berapalah? O intersect C prime adalah 0.3 times by 0.4 again. Okay, ini tadi kita dah ambil kat atas kan? O intersect C prime ni. And then P of C prime. Mana kita dapat value P of C prime datang daripada soalan A, which is 0.575. Okay, and now kita boleh terus kira lah. 0.3 times 0.4 divided by answer. So saya akan dapat 24 over 115 ataupun in decimal places you are going to get 0.2087 ataupun 209. 209 pun betul juga. Okay, so ini adalah part A. Okay, untuk part B, alamak tak muat pula. Okay, kejap so add on here. Okay, now kita fokus kepada part B. Ni part A kan, part B. So untuk part B, if 2%, dia cakap pasal 2%. Okay, tadi soalan A dia cakap pasal 1%. Okay, so untuk 2% dia akan sedikit berbeza lah. 2% are randomly chosen from the population. Find the probability that both of them do not have any chronic illness, only one of them has chronic illness, and at least one of them do not have any chronic illness. Okay, so kalau kita refer kepada ketiga-tiga soalan ini, alright, each question mention about chronic illness. Okay, so kita cari probability of 1%. Tadi kita dah tahu kan, P of C prime adalah 0.5, berapa 0.575. Okay, so situasi kat sini dia cakap pasal chronic illness saja, dia tak cakap pasal overweight. So we can draw another tree diagram. Okay, ini merujuk kepada orang yang pertama. So C prime 0.575, berapa ni? Probability of C akan dapat berapa 1 minus 0.575 adalah 0.425. Okay, so ini merujuk kepada first person. Okay, now second branch merujuk kepada second person, C prime. So ini adalah second person. Okay, so what will be the probability? Dia still lagi sama sebabnya orang yang ada chronic illness ni dia tidak depends kepada orang yang pertama lah kan. So dia adalah independent event. So here will be 0.425 again, 0.575 and 0.575. Okay, so ini adalah kita punya tree diagram. Now kita tengok pada soalan tadi, soalan B ni lupa pula. Okay, so B1. Both do not have any chronic illness. Okay, so do not have any chronic illness merujuk kepada P of C prime intersect C prime.
So orang pertama tak ada chronic illness dan orang kedua pun tak ada chronic illness. So C prime intersect C prime. So mana datang C prime intersect C prime? Yang inilah. 0.575 darabkan dengan 0.575. So it will be 0.575 squared. So I will get 0.3306 ataupun 331 pun betul. Okay, now pergi kepada soalan kedua. Only one of them has chronic illness. So it's either, okay, probably only one of them has C. Okay. So dia merujuk kepada apa ini? P of C intersect C prime plus P of C prime intersect C. Okay. Sekejap ke tepi sangat pula ya. Okay. So C intersect C prime adalah 0.425 multiplied by 0.575 dan C prime intersect C pun adalah value yang sama sebenarnya. Okay, oh tak nampak sekejap. Okay, dia pun adalah benda yang sama sebenarnya. Ini kan kalau kita tengok dia tukar tempat sahaja. So saya terus darabkan dengan 2 lah. So berapa ya? 0.425 times by 0.575 times by 2. So what we will get is 0.4888. Okay, ataupun 0.489. 489 pun betul lah. Okay. And then here, at least one of them do not have any chronic illness. So at least one of them tidak ada. So itu sama ada at least one of them ataupun both of them do not have. So kat sini, okay, soalan ketiga. So dia merujuk kepada P of C intersect C prime plus P of C prime intersect C plus another one adalah P of do not have C prime intersect C prime. Okay, boleh faham ke soalan ni yang melibatkan dua orang ni? Berapa tadi C prime ini kita dah kira dah sebenarnya 0.4888 ni. So 0.4888 pluskan dengan C prime intersect C prime will be C prime intersect C prime ni kita pun dah kira. C prime intersect C prime ni kita dah kira juga ini 0.3306. So I get 0.819. Okay. So ini adalah untuk question 23. Okay. Okay. And then kita pergi kepada soalan yang agak susah lah kejap lagi. Here, 25 ni. 25 ni pun agak panjang. Here, kita tengok dulu soalan dia apa. Every year, 2 teams, Unggul and Bestari, meet each other in debate competition. Past results show that in years Unggul win, probability of them winning again next year is 0.6. And in year that Bestari win, probability of Bestari win again on the next year is 0.5. It is not possible for the competition to have a tie. So either win or lose sahajalah. Unggul won the competition in 2011.
So A, construct the probability tree diagram for 3 years up to 2014. Okay, so tadi dia beritahu kita start dengan unggul. Unggul 2011. Okay, so kejap. So start dengan unggul win kan in 2011. So kita akan terus lukis untuk tahun 2012 lah. So this will be the tree diagram unggul Bestari. Okay, U untuk unggul, B untuk Bestari. Okay, sekejap. Tak cukup besar pula. Okay, so kalau tahun 2011 unggul menang, untuk tahun 2012, okay, this one is 2012, unggul win again, kan? Mana unggul tadi? Sini. Oh. Okay, so years unggul win, then winning next year is 0.6, and kat sini pula kalau Bestari win, winning next year is 0.5. Okay, so unggul menang lagi tahun selepas adalah 0.6. So that means kalau unggul menang 0.6, Bestari win will be 0.4. Okay, so ini adalah untuk tahun 2012. Okay, next. Untuk tahun 2013. Unggul, Bestari, unggul, Bestari. So if unggul win, dia win lagi next year adalah benda yang samalah 0.6 and here will be 0.4. Okay, however, Bestari win, kalau tahun 2012 Bestari win, the next year is 0.5. So Bestari menang lagi adalah 0.5. So unggul menang adalah 0.5. Okay, nampak tak beza dia kat situ? Ni adalah 2013. Okay, now kita draw kepada 2014. Unggul Bestari, unggul Bestari, unggul Bestari, unggul Bestari. Okay. So now kita akan follow lah. Kalau unggul menang lagi, dia akan jadi 0.6, 0.4. Okay, now Bestari win. Bestari win again will be 0.5. So sini 0.5, sini 0.5. Okay, and then unggul 0.6, 0.4. Bestari 0.5, 0.5. Okay, so far dia punya tree diagram ni boleh faham tak? Ni adalah 2014. Okay. Now ini adalah A. Kita pergi kepada B. Find the probability that Bestari will win in 2014. Okay, so P of Bestari win in 2014. So Bestari win. Okay, jap. Kita keluarkan dahulu dia punya list lah. U, B, U, B, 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 BBU, BBB. Okay, so kat sini kita boleh nampak dia kata nak win in 2014, so kita refer kepada yang belakang dia B sahajalah. So yang mana satu? UUB, UBB, BUB, BBB. Okay, so ini adalah Bestari win in 2014. So berapa layer kita nak kira ni? P of UUB plus P of UBB. Oh, tak payahlah, saya tak tulis yang panjang ni lah. Nanti kamu tulislah apa value dia. Saya tulis value dia apa. So UUB merujuk kepada UUB here. 0.6 square, 0.4. 0.6 square times by 0.4 plus, okay, UBB adalah 0.6, 0.4, 0.5. 0.6, 0.4, 0.5 plus, ada lagi tak ruang? Tak muat. Okay, tulis kat bawah ni pula. BUB.
BUB 0.4, 0.5, 0.4. So 0.4 squared times by 0.5. And then BBB adalah 0.4 times by 0.5 squared. Okay, and then we can calculate the values. Berapalah? Okay, so I get 0.444. Okay, so ini adalah B. And then C, if Bestari wins in 2014, so Bestari wins in 2014, find the probability that it will be their first win for at least 3 years. Apa benda pula ni? Okay, so kat sini saya cuba tulis sekejap. So P of Bestari first win for at least 3 years given apa? Bestari win in 2014. Bestari win 2014. Okay, so ini adalah ayat kepada soalan ini. Alright, untuk C. So macam mana kita nak keluarkan info dia? Okay, kita tulis dia P of Bestari first win intersect dengan at least 3 years intersect dengan Bestari win in 2014 divided by Bestari win in 2014. Complicated soalan ini ya. Okay, so macam mana kita nak selesaikan ini? Okay, saya pergi kepada sini. So Bestari first win in at least 3 years intersect dengan Bestari win in 2014. Kalau dia first win in 3 years and dia win in 2014, so rasa-rasanya antara 4 ini, yang mana satu merujuk kepada statement intersection ini? Okay, cuba kamu fahamkan. First win in at least 3 years. Itu adalah kemenangan pertama dia dalam 3 tahun. Intersect dengan dia menang pada tahun 2014. So which one antara UUB, UBB, BUB and BBB yang merujuk kepada first ayat ini? So can anyone answer? Alamak, bateri nak habis. Nak habis pula. Ada tak? Yes, betul-betul. Okay, kita dah jawapan dah. So Darvi said it will be UUB. Okay, this is correct. Betul-betul. Jawapan dia adalah betul, UUB. Sebab UUB ini merujuk kepada dia win in dia menang kali pertama dan kali pertama dia menang itu adalah pada tahun 2014. Okay, so kat sini dia sebenarnya sama je dengan P of UUB divided by P of B win in 2014. So apa value dia? UUB adalah 0.6 squared times by 0.4 divided by B win in 2014. Kita dah kira dekat atas ni, jawapan adalah 0.444. Okay. Alright. So untuk soalan C ini berapa layar? 0.6 squared times by 0.4 divided by 0.444.
So either 12/37 ataupun in decimal adalah 0.324. Okay, so this will be the answer for C. Alright, now D. D ni panjang juga. Assuming that Bestari wins in 2014, find the smallest value of n such that probability of Ungu wins the debate for n consecutive years after 2014 is less than 0.05. Okay, apa maksud ayat ini ya? Maksud ayat ini sebenarnya adalah maksud ayat ini sebenarnya adalah kita kena cari berapa kali dia menang selepas, berapa kali Bestari menang after 2014 and that value probability dia menang itu berapa kali itu adalah less than 0.05. Okay, so maksudnya macam ni. Kita start dengan tahun 2014. So in 2014 kita pergi cari yang Bestari wins. Okay. So start dengan 2014 yang Bestari win, kita ada 1, 2, 3, 4. So dia tak kisah mana-mana branch yang kita ambil sebab yang seterusnya dia kata apa? Find the smallest value of n untuk unggul. Kali ini dia merujuk kepada unggul win for n consecutive years lah. So Bestari win tahun 2014 tapi the next year tu kita nak tengok unggul menang berapa kali. So unggul win. So kat sini kalau kita ambil Bestari win, so unggul win seterusnya will be berapa ya? 0. Sekejap. Okay, sabar. Kita tengok sini sekejap. So if Bestari kita ada dua jenis cabang kan kat sini. Nampak tak? Dia either 0.6, 0.4 ataupun 0.5, 0.5. Okay, saya tunjukkan dua-dua lah sebenarnya. If U, B, 0.6, 0.4. Okay, now kita teruskan kepada tahun 2015. So unggul menang lagi will be 0.6. Bestari menang adalah 0.4. Dan kalau Bestari menang, sini adalah 0.5, sini adalah 0.5. Okay, so ini kalau, ini adalah untuk tahun 2015. Okay, so now kalau kita pilih branch yang Bestari, yang 0.5, 0.5. Here mana? So kalau kita ambil 0.5, 0.5 punya branch, okay. So kita nak tengok yang unggul menang lagi kan? Oh sorry. Kita nak refer kepada kalau Bestari menang sini, okay. Kita terus pergi kepada inilah. Unggul Bestari. So Bestari menang lagi adalah 0.5 tapi unggul menang adalah 0.5 juga. Okay, so nampak tak? Kalau kamu pilih 0.6, 0.4, kita nak fokus kepada sini. So belakang ini still akan jadi sama sahaja dengan kita pilih yang ini. Okay, so it doesn't matter lah kamu nak pilih branch yang mana, tapi dia akan tetap bermula dengan 0.5 and 0.5 here. Okay, so saya simplifykan dia. Untuk tahun 2015, oops, sorry. Unggul Bestari. 0.5 and 0.5. Okay, and now kita tengok pula tahun 2016. Ini sekarang kita fokus kepada unggul menang sahaja Sekejap, mana warna kuning. Kita nak fokus pada unggul menang untuk n consecutive year. Okay, so mana tadi? So unggul Bestari. So kalau unggul menang, dia menang lagi akan jadi 0.6. Kan? So kalau kita tengok lagi sekali, so kalau unggul menang lagi dia adalah 0.6 and so on lah. Okay, so benda ni akan berulang, kita tak tahu sampai berapa tahun.
Tetapi yang kita tahu, the probability bila kita darabkan value-value ini, the nilai will be less than 0.05. Okay, so what can we do? So macam ni contoh saya bagi pattern. Kita try buat macam ni jap. If Unggul wins in 2 consecutive years. Okay, 2 tahun berturut-turut. So kalau Unggul menang 2 tahun yang berturut-turut, kita akan dapat 0.5 darabkan dengan 0.6. Kan? So kalau kita kira Unggul win in 3 years, pattern kita akan jadi 0.5 darab 0.6 darab 0.6 ataupun 0.6 square lah. Okay, saya tukarkan dia kepada 0.6 square. Okay, so kalau Unggul win in 4 years, so apa value dia? Dia akan jadi 0.5 darab 0.6 to the power of 3. Okay, nampak tak? Kalau 3 tahun, dia akan jadi n minus 1. Kalau 4 tahun, dia akan jadi kat sini 3. Kan? So, we already have the pattern. Okay, so we already have the pattern. Formula yang kita akan gunakan lah untuk cari value of n. So, kat sini, what we have adalah okay, so 0.5 multiplied by 0.6 to the power of n minus 1 should be less than 0.05. Okay. Setakat ini okey tak? 11.23 dah, nak dekat 2 jam juga saya cakap. Okay, now kita nak cari n kan? N ni merujuk kepada years lah. Saya tulis tajuk je kejap N years. Okay, so here kita nak cari n kan? So tukar-tukarkan dia. So dia akan jadi 0.6 n minus 1 less than 0.05 divided by 0.5. So 0.6 n minus 1 will be less than 0.1. Okay, and then sebab kita kena guna log lah sebab dia melibatkan power kan. So by taking log on both sides, so n minus 1 log of 0.6 is less than log of 0.1. Okay, and then kalau kita kira value kepada log 0.6 ini, kita dapat negatif. Okay, so value log 0.6 ini adalah negative value. So bila kita pindahkan, sign ini akan berubah. Okay, so n minus 1 will be more than log of 0.1 divided by log of 0.6. Okay, so n akan more than berapa ya? Log 0.1 divided by log 0.6 and then okay plus 1 lah kemudiannya ya. Saya dapat 4.508 and then kita akan plus dengan 1. So n should be more than 5.508. So sebab n tu adalah number of years kan. So nombor yang paling hampir dengan 5 n which is greater than 5.5 will be 6 years lah. So kat sini therefore n will be equals to 6. Dia macam complicated sangat soalan ini.
Okey ke? Saya rasa macam nak stop kat sini lah. Nanti nombor 27 ni saya rasa better kita discuss dalam tutorial kot. Ataupun kamu try soalan 27 tu. Susah kan 27? 27 tak. 27 tu patternnya macam lebih kurang sama macam soalan 23 ni. Mana 23? Yes. Okay. So, okay ke soalan ini? Boleh? Mesti pening kepala. Let's say kalau susah nak faham, okay, tak apa. Nanti minggu depan waktu kita face to face tu kamu boleh tanyalah. Alright? Itulah dia. Okay, so I think I should stop here sebab dah sejam setengah dah. So far okay untuk soalan-soalan ini. Nanti kalau tak okay boleh refer back ataupun boleh tanya saya lah apa yang kamu tak faham. Alright, so I think I stop here. Question 27 tu kita discuss later. So thank you for your attention on Saturday morning macam ni. And bye-bye. Dadah. Kita pasang video sikit. Bye-bye. Mana end? Sorry.